Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, pada malam ni jemaah-jemaah umrah UT Travel dibawa ke ladang kurma Madinah, yang mana di sini kami buat program bacaan tahlil arwah dan juga makan malam istimewa di ladang kurma Madinah. Kita boleh lihat bagaimana suasana di ladang kurma Madinah. Sangat cantik. Kami disaji ataupun dijamu dengan nasi Arab. Nasi Arab kambing dan juga nasi Arab ayam. Alhamdulillah. Okay. Jadi boleh lihat suasana ni. Okay, insyaAllah kita baca doa makan dulu . Okay. Alright. Buka, boleh buka, boleh buka. Buka, buka, buka. Habiskan ni, tak habis. Okay. Tambah. Jom, jom. Aisyah, cik, jom makan. Okay. Alhamdulillah. Inilah suasana dia. InsyaAllah, jadi jemaah-jemaah umrah UT Travel malam ni memang kenyang. Memang sangat-sangat kenyang. Jadi siapa nak rasa suasana makan nasi Arab yang paling sedap di Madinah dan juga suasana yang cantik macam ni, jom umrah bersama dengan UT Travel, insyaAllah. Bersama dengan UT Travel, insyaAllah kita ada pernikahan package yang sangat istimewa setiap bulan. Kita ada tarikh-tarikh yang boleh dipilih, insyaAllah. Okay, sekian saja daripada saya, Ustaz Taufik ataupun UT daripada Ladang Korma Madinah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Silakan, silakan. Makan nenek, makan tok, makan pakcik. Kakak, abang makan. Tok su, mesu. Ni ah. Tak. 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 Tak